119 hari sebelum temasya Sukan SEA ke-29 dan Sukan Para ASEAN ke-9 berlangsung, semangat dan kehangatan menerusi larian baton terus disemarakkan. Selepas menyelusuri lokasi-lokasi menarik di Dili Timur Leste pada Isnin lalu, acara julung kali ini diteruskan di Kemboja yang menjadi destinasi ke-8 daripada 10 bagi larian baton bangkit bersama Pesemula KL 2017. Jelas Ketua Pengarah Majlis Sukan Kemboja, Ok Seiti Chiat, menjelaskan Bandaraya Phnom Penh telah bersedia untuk meraihkan acara ini dengan sambutan yang meriah. Interesting for us because Baton Run is the first in Cambodia, and so we informed to the mass media for this event that will be held on 22nd April 2017, and 6 PM will be start, and so many people in Phnom Penh know about this event, and many schoolboys, schoolgirls, and come to sharing and. Beliau bersama-sama pegawai daripada Majlis Sukan dan pihak keselamatan Kemboja hadir untuk mendengar taklimat ringkas daripada wakil jawatankuasa larian baton N. Kumaran tentang program yang akan berlangsung esok. Delegasi Malaysia yang diketuai Timbalan Ketua Setiausaha Kementerian Belia dan Sukan KBS, Haslina Abdul Hamid, ternyata berpuas hati dengan perbincangan dua hala yang berlangsung selama sejam. Daripada hasil perbincangan dengan pihak Kemboja, kita dapati sangat tersusun dengan rapi, harapannya malah tinggi, dan dengan satu lagi sokongan yang padu daripada pihak embassy kita, yang mana kita nampak semangat tu tinggi di sini. Larian baton bangkit bersama peringkat ke-8 di Phnom Penh melibatkan jarak sejauh 10 km, meliputi 6 checkpoint bermula dari Kedutaan Malaysia dan tamat di Stadium Kebangsaan Olimpik di Phnom Penh. Acara dijangka disempurnakan Timbalan Menteri Belia dan Sukan Dato' M. Saravanan bersama Menteri Pelajaran Belia dan Sukan Kemboja Dr. Hang Chuan Naron. Larian baton akan berakhir di Singapura pada pertengahan Mei depan, di mana baton akan bertukar menjadi obor dan akan terus menjelajah ke seluruh Malaysia sehingga Ogos.